cintaku dan dia seutuhnya, sekukuhnya janji kita satu. Satunya di jiwa kita bina bahagia hingga ke syurga. Untuk kegelang unik, serangup ekstra, roller coaster dan kelazatan kentang sebenar. Nikmati kelazatan kentang sebenar dengan roller coaster. Size XXL. Cuba roller coaster hari ini. Jadilah pelapis roller coaster yang bagus yang boleh majukan negara kita Malaysia. Terima kasih, Tonton. Setiap mimpi bermula dengan satu langkah dan keberanian untuk merealisasikannya. Kita semua punya impian yang sama untuk dilihat, didengar dan diraikan. Guys, tahun ni waktunya dah tiba lagi. Realisasikan impianmu. Michelin mengatasi pembaziran dengan penciptaan tayar yang tahan lama. Michelin, motion for life. Hidupkan sarapan dan pencapaian harian anda dengan nutrisi susu Dutch Lady. Pakai apron, gaul, masak. Tak jadi. Cuba lagi, buat lagi sampai jadi. Susu Dutch Lady. Hidupkan sarapanmu, hidupkan harimu. Berbangga dengan kejayaan perniagaan tempatan untuk memenuhi citarasa Malaysia. Dengan aromanya yang memikat dan rasanya yang pekat, Boh memberi semangat untuk saya terus maju. Tebo, lebih kau, lebih Oomph. Safi Perfect White Oil Control. Dengan vitamin C bergrade tinggi, asid salisilik dan zinc. Minyak terkawal, cerah berseri. Safi Perfect White Oil Control. Safi. Cloud 9. Kelembutan karamel dan nougat. Kekacan sedap. Disaluti coklat enak. Cloud 9, kelazatan tak terhingga. Doktor mendapati ada sesuatu mengganggu saraf otak. Kalau aku tidak pernah bicara tentang masalah pribadi. Saya nak cari diri saya sebenarnya kat mana. Jangan lupa untuk saksikan Melodi pada Ahad ini 12.30 tengah hari. Dan juga boleh stream melalui Tonton. Hai. எப்பதான் வண்டி விற்போம், காசு பாய்க்கணும். கொஞ்சம் பொறுமையா இருங்களா, மத்தியால தான் ஆசை கிட்ட பேசினேன். அவன் பொறுமையா இருக்க சொல்லியிருக்கான். தல வழியில வேலை பேசிட்டீங்களா இல்லையா? Setiap orang ada destinasi berbeza. Ada yang jalan-jalan cari makan, membeli belah. Sebaik-baik yang dicari, mulakan dengan perjalanan umrah. Penyucian jiwa di tanah suci. Baju baru. Nak iklankan perniagaan anda di syarikat penerbitan nombor 1 di Malaysia? Sertai hashtag MariLocal dan promosikan perniagaan anda di lebih 30 platform dan capai sehingga 10.8 juta pengguna setiap bulan. Kembangkan perniagaan dan emailkan pertanyaan anda ke smesales@revmedia.my hari ini. Kita tahu bahawa kahak dan batuk boleh membuat hidup anda terganggu. Tetapi, ada penyelesaian. Ambillah Urex Phlegm & Cough Herbs Capsule. Dihasilkan daripada herba semula jadi, boleh mengurangkan kahak dan melegakan batuk. Urex Phlegm & Cough Herbs Capsule memberikan kelegaan untuk anda. Urex. Setiap mimpi bermula dengan satu langkah. Kita semua punya impian yang sama.
Tahun ini realisasikan impianmu bersama Honor. Ingin lebih daripada sekadar biskut? Munchies Crackers Plus baharu. Hanya satu biskut dengan 10 khasiat kebaikan. Diperbuat daripada biji ring gandum berkalsium tinggi. Munchies Crackers Plus. Rangup dikunyah, khasiat terserlah. Marah sangat ni aku. Tak sangka saya dapat jumpa tunang saya dekat sini. Janganlah buat malu, Mak. Kita nak pinang tunang orang. Jago, kotor kau. Kau mencuri. Apa, tak apa. Biar maafkan dia saja. Darah ni tak perlu dimarahi. Lepaskan aku! Jago! Bedah, musuh. Apa ni? Rizal, kau kena tolong dia. Kenapa dengan darah? Buat turun dan layan Tonton sekarang. Semua favorit anda di sini. Roller Coaster Baharu. Size XXL. Kelazatan kentang sebenar. Cuba Roller Coaster hari ini. Aduh, naya aja mangsa malam tadi ya. Dahlah kena saman, kena pukul, kereta kena bawa lari. Yang paling kesian peniaga itulah. Nasib baik kami buat rondaan kat situ. Kalau tidak, ha, dengar tu Karim. Kuatkan semangat tu. Hari-hari rambut saya terdedah pada haba pengering rambut. Awak kena cuba Dove Hair Keratin Shine yang menghidrat secara mendalam untuk 72 jam. Dove Hair Keratin Shine, hidrasi untuk mahkota berseri. Dengan Food Panda. Food Panda? Kau je dah 100 kg. Aku ni dah 100 kg. 200 kg. Tak payahlah nak terkepang-terkepang ni. Aku dah cuba lama dah tak naik-naik. Kenapa kampung kita tiba-tiba kena serang perjana? Saya tahu macam mana nak selesaikan masalah. Ini kalau jaring saiz S ni, Maya Karim bolehlah terangkan. Aku lambat lagi. Drivers, we be dry baharu. Kekeringan sehingga 10 jam. Lembut dengan padanan serasi. Drivers, super kering, lembut dan serasi. Sebagai seorang ibu, tentunya kita mahu anak sihat. Namun ada perkara yang di luar kawalan. Umpamanya masalah kembung perut. Mujurlah kita ada minyak Uni Cap Limau untuk menangani masalah kembung perut. Sapu di perut, belakang dan tapak kaki kanak-kanak selepas mandi. Anak ceria, ibu lega. Minyak Uni Cap Limau. Ingat akan dua biji limau ini. Nikmati detik penuh ceria bersama-sama dengan Lexus. Gandingan masin dan manis yang sempurna. Detik penuh ceria dengan Lexus. Sayang, Mama. Manis kemudian dengan jus epa 100 gummy got you vibing. Cubalah sekarang. Cik Puan Sarimah, agak-agak kan siapa yang akan menang Creator of the Year 2024 ni? Malam ni kita tahu. Makan-makan juga, kan? Bilanya Inspektor Syirah kita ni nak kahwin?